Datuk Yang Di-Pertua, bagi tempoh sepanjang 2020 hingga kini, sektor pelancongan kesihatan mencatatkan kerugian yang ketara akibat pandemik COVID-19 disebabkan oleh penutupan pintu sempadan antarabangsa. Dengan anggaran penurunan pendapatan langsung sebanyak RM2.2 bilion. Kerajaan sedang mempergiatkan lagi usaha pemulihan industri pelancongan kesihatan antarabangsa dengan kadar segera untuk memperkukuhkan kedudukan Malaysia sebagai destinasi pilihan yang selamat dan dipercayai bagi pelancongan kesihatan di rantau Asia Pasifik. Dengan ini, Kementerian telah mewujudkan Malaysia Healthcare Travel Industry Blueprint 2021 dan 2025 yang menggariskan perancangan 5 tahun bagi memulihkan dan membangun semula. Antara inisiatif-inisiatif utama, pertama, promosi digital dan penjenamaan secara strategik melalui kempen Malaysia The World's Healthcare Marvel dengan izin, dan aktiviti-aktiviti atas talian seperti Health Talk, Expo Virtual serta kolaborasi promosi bersama ejen-ejen di negara sasaran. Keduanya, penjenamaan Malaysia sebagai destinasi rawatan niche melalui program Cardiology Hub of Asia dengan izin, Fertility Hub of Asia dan Malaysia Cancer Care Center of Excellence. Usaha ini akan menggalakkan lagi pelaburan swasta, modal insan, infrastruktur dan teknologi dalam bidang-bidang rawatan khusus ini. Yang ketiganya, mewujudkan kerangka digital industri pelancongan kesihatan dalam usaha meningkat serta memperbaiki pengalaman pelancong kesihatan di sepanjang rantaian penerimaan rawatan mereka di Malaysia. Ini termasuklah menggalakkan hospital-hospital untuk mengadaptasi konsultasi dan rawatan secara atas talian. Keempat, melaksanakan program dengan izin flagship Medical Tourism Hospitals dalam usaha untuk mengenal pasti hospital-hospital ikon swasta ataupun iconic hospitals yang benar-benar mempunyai komitmen untuk melonjakkan kepakaran dan keunggulan perubatan serta perkhidmatan mereka ke peringkat yang global. Dan yang akhirnya, mengkoordinasi program International Retirement Living yang menawarkan pengalaman yang selesa dan selamat bagi segmen pesara yang kian meningkat dari rantau Asia. Limpahan sumbangan ekonomi akan dinikmati oleh sektor perubatan, pelancongan, leisure, hartanah dan juga pelaburan. Yang berhormat, melalui pelaksanaan inisiatif-inisiatif yang saya sebut tadi yang digariskan di bawah Malaysia Healthcare Travel Industry Blueprint 2021-2025, kerajaan mensasarkan pendapatan langsung dari sektor pelancongan kesihatan akan mencecah sebanyak 800 juta bagi tahun 2022 dan sebanyak 1.7 bilion ringgit bagi tahun 2025. Ini sasarannya.